hadis Riyadhus Shalihin. Hadis yang ke-61 ya. Kita boleh mulakan. Hadis 61. Siapa nak mula baca? Silakan. Bertakwalah. Ya. Baik, sama. Ya, hadis riwayat Tirmizi dan dikata hadis hasan. Baik, hadis yang ke-61 ini ya, hadis yang dikatakan dari Abi Dzar ya. Dikatakan di sini katanya ya, ittaqillah, kata Nabi SAW, ittaqillah, yaitu bertakwalah kepada Allah haitsuma kunta, di mana saja engkau berada. Mana di mana saja kita berada, kita terletak, ya, ingat ya, sentiasa bertakwa kepada Allah. Dengan arti kata ya, kalau kita yang pertama, yang kedua, artinya kita yang Allah yang ketiga. Kalau kita berempat, Allah yang kelima. Ya, itu maknanya ya, takwa sentiasa ya, kita ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah, takut akan azab Allah. Kemudian watbi'in sayyi'atas hasanah tamhuha, dan ikutilah oleh engkau akan kejahatan akan kebaikan, ia akan menghapuskannya. Maknanya memanglah terkadang ada keburukan-keburukan kecil yang ya dilakukan oleh insan. Tapi kalau dah banyak ya kebaikan-kebaikan yang dia buat, ya sudah tentu kebaikan itu akan menghapuskan keburukan yang sedikit itu. Ya. Mana manusia itu tak akan lari daripada yang dikatakan kejahatan-kejahatan kecil. Tak boleh lari. Ya, mesti ada. Tapi dengan apa? Kerana ya, dengan banyaknya kebaikan tadi, ia akan dapat menghapuskan ya, keburukan-keburukan itu. Ya. Macam Nabi misalkan atau contohkan ya, kepada seseorang mengenai tentang solat 5 waktu, menghapuskan banyak kesalahan. Jadi Nabi contohkan ya, bagaimana seorang kamu seandainya rumahnya di depan ya, sebatang sungai ya, dan kamu mandi satu hari 5 kali. Ada tak meninggalkan daki pada badan kamu 5 kali mandi? Ya, kata lelaki ini, sudah tentu tidak ada. Macam itulah ya, kebaikan tadi menghapuskan kesalahan-kesalahan. Jadi solat 5 waktu itu diantara ialah hasanat, mana kebaikan-kebaikan. Ya, diumpamakan ya, solat 5 waktu ini dapat menghapuskan kesalahan-kesalahan. Macam seorang tadi mandi 5 kali tanpa meninggalkan daki pada tubuhnya. Dan satu lagi perbuatan yang dikatakan dalam hadis ini, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Maknanya pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik.
Mana mempergauli manusia dengan akhlak yang baik, sudah tentulah manusia akan tidak memandang buruk ataupun hina kepada kita. Sebab kita sentiasa mempergauli dengan budi pekerti. Khuluk daripada kepekatan akhlak. Budi pekerti yang baik. Baik, kita teruskan dengan kata asing. Saya bacakan kata asing ni. Iaitu ittaqillah, maknanya bertakwa kepada Allah. Jadikanlah penghalang antara dirimu dengan azab, kemurkaan dan kemarahan Allah. Itu maknanya di mana saja kamu berada, ittaqillah, ingat Allah. Sebab dengan ingat Allah tadi maknanya kita takut akan azab Allah, kemurkaan Allah ataupun disebut kemarahan Allah. Hai sumakunta, di mana-mana saja kamu berada. Yakni baik sembunyi-sembunyi maupun terang-terang. Dalam sendirian maupun dalam keramaian. Itu maknanya kita punya jiwa, kita ada Allah. Kadang orang ketika sendirian, dia lupa Allah. Ketika ramai-ramai dia ingat Allah. Kadang terbalik pula. Bila ramai-ramai dia ingat Allah. Bila sendirian dia lupa Allah pun ada juga macam tu. Khalik di sini pergaulilah. Itu fi'il amar. Yakni bergaul dan berbaurlah dengan orang-orang. Orang yang dikatakan oleh Nabi, orang yang bergaul itu lebih baik daripada orang yang bersendirian. Maksudnya apa? Maksudnya orang yang bergaul tadi, tetapi dia mendapat kebaikan ataupun keburukan. Dalam bergaul tadi, kadang dikatakan tidak baik. Namanya dapatlah cemuhan, maksudnya. Itu adalah lebih baik daripada yang langsung tidak bergaul kepada orang. Contohnya, kononnya dia nak menjaga diri daripada dosa. Maka dia sentiasa bersendirian. Tak pernah bergaul dengan orang-orang. Dia lakukan ibadat sendirian. Maknanya tak bergaul dengan orang langsung lah. Itu bukan dikatakan sebagai kebaikan. Yang baik, orang yang baik itu ialah orang yang bergaul dengan orang. Yang ada hubungan dengan orang. Itulah orang yang baik. Sama ada mendapat kebaikan atau mendapat keburukan. Kadang bergaul dengan orang tu dapat kebaikan kepada kita. Kadang bergaul dengan orang pun dapat keburukan kepada kita. Jadi itu kata Nabi lebih baik daripada orang yang sentiasa menyendiri tanpa mengetahui hal orang lain. Mana tidak mengambil tahu. Keadaan di sekelilingnya, ada orang susah ke tak susah ke, dia tak ambil peduli. Macam tu maksudnya. Ada anak yatim pun dia tak peduli. Dia yang penting dia beribadat sendiri dengan Tuhan. Rupanya tak ada kebaikannya juga. Tengok surah Al-Baqarah. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Maknanya bukanlah dikatakan kebajikan itu bahawa kamu hadapkan muka kamu ke arah timur dan barat. Maksudnya apa? Maksudnya kamu duduk dengan diri kamu dengan mendekatkan diri dengan Tuhan dengan solat sahaja. Itu adakah itu dikatakan kebajikan? Tidak. Tengok ayat yang selanjutnya. Walakinnal birra man amana billahi malaikati wa kutubi wa rusuli wal yaumil akhir wal malaikati. Lagi apa tu? Sampai habis ayat tu. Surah Al-Baqarah tu. Itu maknanya kalau nak tahu kebajikan, yang dikatakan kebajikan, baca surah Al-Baqarah. Ayatnya saya tak ingat ayat berapa, tapi mula juzuk yang juzuk kedua, kemudian ayatnya laisal birra. Boleh semak kat situ. Di itulah kalau nak tahu yang dikatakan kebajikan itu apa. Orang ingat kebajikan tu hanya menyendiri di tika solat saja. Berzikir,
daripada zuhur ke asar, asar ke maghrib, maghrib ke isyak. Pentingkan diri sendiri saja. Ya. Kononnya ya orang macam itu tidak berdosa. Sebenarnya itu tidak dianggap kebajikan oleh Allah Ta'ala. Itu adanya surah apa tadi? Itu surah Al-Baqarah. Ya. Nanti kita rujuk balik ya surah Al-Baqarah ayat yang keberapa pada juzuk yang kedua insya-Allah ya. Jadi siapa nak baca? Kandungan hadis. Yang berkenaan dengan kewajiban terhadap Allah. Aku berbai'ah. Aku berbai'ah. Ya, baik. Maknanya, ya, yang dikatakan seorang yang baik itu ialah orang yang bergaul kepada manusia. Ya, itu ya dikatakan sebagai baik. Dia bukan dikatakan sebagai orang yang menyendiri. Ya. Menyendiri ada hadis. Menyendiri itu untuk solat malam. Kalau untuk solat malam dia menyendiri. Dalam keadaan orang tidur, dia menyendiri itu dikatakan ya menyendiri. Ya. Tapi kalau ya yang baik mereka yang bergaul. Ya. Yang bergaul itu orang yang baik. Ya. Baik. Kemudian ya diterangkan tadi disebut surah Asri kan. Asri itu suratul Asri masa. Kan di situ diterangkan illallazi semua rugi. Ya. Wal asri innal insana lafi husr. Kan demi masa sungguh manusia semua dalam kerugian. Illalladzina amanu wa amilus solihat, kecuali orang beriman dan beramal soleh, wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabri, yang berpesan-pesan dengan kebaikan dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Ya, dalam menyampaikan kebaikan kadang ada ya perkara-perkara yang jadi fitnah kepada kita. Maka ya hendaklah hendaklah dipertahankan dengan kesabaran. Dan diterangkan dalam ayat tadi mengaitan dengan bai'ah ya. Dalam bai'ah Nabi ya, ada menerangkan kepada orang ini iaitu Jarir bin Abdullah ya. Diterangkan katanya hadis Jarir bin Abdullah menerangkan tentang bai'ah. Ya, jadi bai'ah di sini salah satu daripada isi bai'ah ya melaksanakan solat. Yang kedua menunaikan zakat. Yang ketiga yaitu wa nushi li kulli muslim, dan memberi nasihat kepada setiap muslim. Bukan maknanya orang yang dah belajar ni ia tidak perlu nasihat. Terkadang orang belajar pun ada lupanya. Maka sebagai teman tadi ya memberi nasihat semula. Ya. Itu memberikan nasihat li kulli muslim kepada orang muslim. Ya. Nasihat apa? Nasihat-nasihat yang boleh membawa kepada takutkan Allah. Ya.
Nah, baik, sama lagi anjuran tersebut. Anjuran tersebut tidak lain karena harta dapat Hmm. Ya, maknanya kalau kita ya sudah ya contoh dilantik ya sebagai ya, ketua ataupun ahli jawatan kuasa organisasi, mana di situ kita dah ada satu tanggungjawab, dah satu bebanan dan juga amanah ya. Jadi seandainya itu jadi kepercayaan dan kita boleh menerimanya, ya itu dah satu amanah yang patut kita pikul. Jadi di pergaulan itu mana kita memikul bebanan ya, yang berkaitan dengan kebajikan itu adalah lebih baik. Ya, walaupun di situ dicemuh oleh orang. Ha, daripada langsung kita tidak mengambil tahu. Ya. Jadi ayat yang saya sebut tadi dah jumpa, iaitu ayat yang 177 ya. Ayat 177. Nah, itu dikatakan ayat ni kalau nak tahu ya hal kebajikan bukan ya orang yang hanya duduk di tikar solat saja. Duduk menghadap ke timur atau ke barat. Kadang orang dia punya kiblatnya ada yang ke timur, kadang kiblatnya ada yang ke barat ya. Kan bumi ni bulat ya. Jadi bukan itu yang dikatakan kebajikan ya. Tapi kalau tengok kebajikan di sini ya memang ya, menyeluruh ya. Yang dikatakan kebajikan itu ialah beriman dengan Allah dan hari akhirat dan malaikat dan kitab dan nabi-nabi. Ya, dan memberikan harta yang dicintai kepada kerabat, anak yatim, orang miskin, anak jalan iaitu musafir, orang yang meminta, hamba tebusan, dan mendirikan solat, mendatangkan zakat, menyempurnakan janji, ya apabila berjanji dan sabar dalam ya kesempitan dan kesusahan dan ketika perang. Baru dikatakan ulaika allazina shadaku wa ulaika humul muttaqun. Orang-orang itu ialah orang yang benar dan orang-orang itu merekalah orang yang bertakwa. Itu ya dikatakan di sini yang dikatakan kebajikan. Jadi orang yang bergaul itu lebih baik daripada orang yang tidak mengambil peduli langsung. Ya. Baik ya, kita sambung lagi diperintah. Muraqabah ni ya daripada perkataan qarib ya dekat. Maknanya di sini muraqabah dengan sesuai dengan makna ya di bawah pengawasan Allah. Mana sentiasa ke mana kita pergi ya kita di bawah pengawasan Allah. Sebab itu kenapa seorang itu ya ke mana dia pergi dia ingat untuk melakukan kewajipan terutama solat 5 waktu. Itu menunjukkan bahawa dia selalu muqarabah ya muraqabah kepada Allah Taala. Sebab itu ke mana dia pergi dia ingat dia untuk melaksanakan kewajipan solat 5 waktu tadi ya. Lagi kebaikan ya. Maknanya ya kalau kejahatan itu ya pada diri kita tidak melibatkan kepada orang ya maka ya yang itu mudah untuk Allah hapuskan ya tetapi kalau seandainya berkaitan dengan hak-hak orang kita kena pulangkan hak itu baru ya boleh baru selesai ya kalau
Kalau kita dengan Allah mudah. Ya, maknanya Allah sudah menjanjikan untuk memberikan keampunan kerana kesalahan kita dengan Allah Ta'ala. Ya. Dan kebaikan-kebaikan itu boleh menghapuskan kejahatan-kejahatan. Contohnya misal kata dulu waktu muda-muda. Dulu ya kita abaikan solat, ya, dan tak rasa berdosa tak solat, ya. Artinya bila dah berumur-umur, ya, dah teringat dulu banyak solat tak dilakukan, ya. Jadi terasa yang kita ni banyak, ya, bersalah dengan Allah Ta'ala. Pada usia yang senja ini, ya, barulah kita sedar yang kita memang banyak salah atau berdosa dengan Allah Ta'ala. Pada masa ini juga kita pun, ya, minta ampun kepada Allah dan banyakkan kita buat amal-amal kebajikan. Ya, banyakkan kita amal sunat, banyakkan kita bersedekah, ya, dan lain-lain lah yang dikatakan amal kebajikan. Ya. Maka, ya, yang itu kerana banyaknya, ya, kebaikan itu, maka, ya, dihapuskanlah kesalahan-kesalahan yang lalu. Ya, sebab kita ni solat ni nak ikut hukum mana ada qada. Ya, tak ada qada. Jadi, ya, bila tak ada qada, ya, kita sudah buat satu kesalahan dengan Allah Ta'ala. Jadi dengan cara nak meminta ampun kepada Allah Ta'ala, ya, supaya Allah ampunkan kesalahan itu, dengan cara banyakkanlah buat amal soleh. Itulah caranya. Jadi orang yang berpegang dia nak bayar hutang dengan dia melakukan qada, dah puluh tahun dah, banyak tahunnya. Ya, contohnya, ya, selama 20 tahun kita tinggalkan solat. Berapa banyak kita nak qada? Ya. Sudah tentu banyak kita nak qada, hari-hari kita nak qada. Ini ada tak perintah kita qada solat? Ya. Qada solat ni Nabi ada buat hanya untuk solat sunat. Dia pernah tinggal solat sunat sebelum subuh. Lalu dia pun buat qada selepas subuh. Itu. Ya. Tapi yang wajib, ya, Nabi tak pernah buat qada. Sebab itu dalam peperangan pun ada solat. Dalam musafir pun ada solat. Tak boleh jamak, qasar. Ya. Mana ada dikata, oh tak apa kita qada, oh tak apa kita qada. Ya, tak ada. Ya. Jadi macam itulah, ya, yang dikatakan kalau kita berdosa dengan Allah Ta'ala, jalannya banyakkan amal soleh, itu akan dapat menghapuskan kesalahan-kesalahan kita. Tapi kalau dengan manusia, itu kita kena tunaikan hak dia, ya. Kita ambil barang dia, orang tu tak halalkan kepada kita, kalau kita tak pulangkan, kita kena pulangkan baru jadi halal. Macam tu, ya. Sebab hak dia. Lagi? Tapi salah satu bentuk akhlak yang baik Ya. Macam mana kita diri sendiri kita ingin, ya, orang, ya, senang dengan kita. Ya, macam itulah orang lain juga, kita tidak boleh menyakitkan hati dia sehingga dia tidak senang dengan budi pekerti kita. Kalau kita tak suka disakiti orang, macam orang lain juga tak suka dirinya disakiti. Jadi macam itulah cara, ya, mendidik diri dengan, ya, sebaik-baik akhlak, ya. Salah satu daripada diterangkan di sini ialah, ya, bermuka manis, ya. Maknanya kalau berseri-seri itu bolehlah diistilahkan tu, maknanya, ya, maknanya taklah melampaunya mana? Penjagaan, ya. Penjagaan tu, ya, maknanya baik. Ya, tidaklah dikata si kawan-kawan,
buruknya muka kau ni, kau pakai apa? Macam itulah, ya, dikatakan buruk, ya. Jadi itu dikatakan maknanya bermuka manis dan berseri-seri, ya, senang dipandang oleh kawan-kawan, ya. Kemudian menyingkirkan gangguan, memberikan kebaikan. Kalau perkara yang boleh mengganggu, kita singkirkan. Ya, kalau hal-hal kebaikan, kita dekatkan. Ya, yang akhir tu memperlakukan orang lain sebagaimana diri kita ingin diperlakukan oleh orang lain. Maknanya kalau kita nakkan ke macam mana diri kita suka, ya, baik, macam tu diri orang lain pun suka baik. Jadi fikir itu jelah, ya. Kita suka tak kalau kita kena maki orang ni? Tak suka kan? Contoh, tak suka. Sebab itu kita janganlah asyik nak memaki orang ya. Kalau kita asyik dimaki pun kita tak senang. Sebab itu kita pun janganlah nak memaki orang ya. Macam itulah bahasanya, ya. Lagi terkandung ke okey. Di dalamnya beberapa hak yang wajib baginya kepada orang dan hak-hak orang lain. di antara okey. Ya, jadi kenapa dalam ayat dalam cerita ini dikaitkan dengan Muaz, ya? Muaz ni Muaz bin Jabal, ya. Jabal ni mana gunung. Jadi orang-orang Arab dulu nama-nama jahiliyah ni adalah nama-nama yang berkaitan dengan benda yang kuat, yang teguh, ya. Binatang yang ganas, ya. Macam contoh singa. Dinamakan anak dia macam singa. Jadi dinamakan Asad contohnya. Asad tu singa, ya. Jadi biar gagah macam singa. Dinamakan anak tu singa. Bahasa Arabnya Asad. Ya, gunung kan hebat, gunung. Jadi anak dinamakan Jabal, gunung. Itu nama-nama jahiliah, ya. Tak glamour lah kalau sekarang. Ya, kalau anak dinamakan gunung, bukit, ya. Tapi orang asli ada juga, masih ada nama orang-orang asli, nama bukit, nama gunung, ya. Nama-nama pokok, ya. Jadi kenapa di sini dikaitkan dengan Muaz? Ya. Sebab Muaz ni adalah dikatakan sebagai rodif Nabi. Ya, rodif ni mana pengiring. Ya, banyak perjalanan Nabi. Ya, Muaz ni rajin mengiringi Nabi. Sebab itu selalu dikaitkan dengan Muaz, ya. Sampai satu doa yang Nabi ajarkan kepada Muaz dan juga boleh kita baca, ya. Amalkan doa itu, ya. Nabi satu ketika dia cakap dengan Muaz, wahai Muaz, ya uhibbuk, ya aku sayang kepada kamu, ya. La tada, jangan engkau tinggalkan, ya, beberapa kalimah ini ba'da solah, sesudah solat, ya. Lalu diajarkanlah kepada Muaz, ya, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, ya.
Nah, itu diajarkan kepada Muaz. Allahumma inni, wahai Allah, tolonglah aku ala zikrika, ya, untuk mengingatimu, wa syukrika, dan mensyukurimu, wa usni ibadatik, dan perbaguskanlah ibadatku kepadamu. Ya. Nah, jadi 3 perkara. Dalam doa itu 3 perkara. Pertama, tolonglah aku ya Allah dapat mengingatimu. Sebab kadang kita boleh lupa. Ya, tolonglah aku buat mengingatimu. Yang kedua, mensyukurimu. Syukur. Ya, sebab kadang kita dapat nikmat, kita tak reti nak bersyukur. Nak ucapkan Alhamdulillah pun mulut berat nak ucapkan. Alhamdulillah kan kata syukur. Sujud kepada Allah itu kan tanda seorang yang bersyukur. Pun susah. Ya. Yang ketiga, wa usni ibadatik, dan perbaguskanlah ibadatku kepadamu. Jadi ibadat nak bagus kepada Allah Ta'ala ni dengan jalan kita belajar. Ya. Dengan jalan belajar tadi, kita dapat ilmu pengetahuan. Ya. Jadi, ya, dengan kesalahan-kesalahan yang lalu yang kita banyak perkara tak betul dalam mengibadati Tuhan, baik bacaannya, baik tumakninahnya dan sebagainya, tak betul. Jadi dengan belajar tadi, ya, kita pun dapat memperbetulkan dan memperbaguskan. Tapi kena ingatlah, kadang kita belajar memang betul belajar, tapi belajar tu ada sunnah ke tidak? Nah, itu masalahnya. Memang rajin belajar, tapi belajar tu sunnah ke tidak? Sebab nak memperbaguskan amal kepada Allah Ta'ala ni, memperbaguskan amalnya Allah Ta'ala ini, mesti ada hadisnya. Mengikut sunnahnya macam ni, mengikut hadis Nabi macam ni, Nabi buat macam ni. Itu baru betul. Bukan maknanya seseorang ni menunjukkan ini cara solat, ya, untuk memperbaiki solat, kebaikan solat. Tapi solat tadi tak ada satu pun sunnah daripada Nabi, hanya ditunjuk aja oleh seorang saja. Oleh seseorang saja atau seorang tuan guru saja. Ditunjukkan macam ni, tapi tak ada sunnahnya. Betul ke? Ya, ini maknanya kita ikut sunnah tuan guru jelah. Tak ada sunnah nabinya. Sebab itu nak memperbaguskan mestilah ada hadisnya. Nabi, ya, bertakbir macam ni, letak tangan macam ni, rukuk macam ni. Kemudian tumakninah. Ya, ada tumakninahnya. Ini solat tak ada tumakninah. Ya, laju semacam kilat. Ya, macam mana nak dikatakan baik? Sebab itu elok baca doa ni atau amalkan doa ini, terutama orang yang sibuk macam Muaz. Orang yang sibuk macam Muaz ni, ada yang setaraf dengan Muaz macam ni, sibuk. Bacalah atau amalkan doa ni, ya, baca tiap-tiap lepas solat. Ya. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa usni ibadatik. Ya. Doa ini pun ada dalam buku Kalimah Thayyib dulu kita belajar. Ya. Ada doa ini. Ya. Jadi, ya, dalam, ya, ayat yang kita ayat yang dibaca tadi, ada kaitan pertama ialah Muaz. Itu saya nak terangkan. Sebab Muaz tu adalah radif Nabi, pengiring Nabi, dan Nabi sayang kepada Muaz. Ya. Sebab itu nasihat banyak diberikan kepada Muaz supaya sentiasa bertakwa kepada Allah. Takwa sama ada dalam sendirian ataupun dalam keramaian. Lagi bagi yang mengetahui.
Hmm. Ya. Itu ya, mana pengertian takwa itu yaitu menghadirkan diri kita ya, baik yang zahir ataupun yang batin. Mana dalam zahirnya ya ataupun batin ini dalam hati kita. Ya, dalam hati kita kadang ada niat-niat yang jahat, niat-niat yang tak baik ya. Jadi pada masa itu ya dapat tak kita kawal ya untuk meneruskan kata hati itu. Dan terkadang ya hati itu memang sentiasa mengerjakan ya perkara-perkara yang baik. Tapi dengan itu kadang tidak disedari bahawa ya kadang dia juga ya melanggar-langgar larangan-larangan Allah Taala. Ya walaupun ya dalam ya mengerjakan atau niatnya tadi kebaikan, tapi ada juga kadang ya dalam perbuatan tadi melanggar ya apa yang dikatakan larangan-larangan Allah. Jadi macam mana nak meletakkan kedudukan diri kita? Kedudukan diri kita ialah dengan rukun ihsan. Rukun ihsan ni satu ya, iaitu ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Itu adalah rukun ihsan. Ya. Maknanya ya seolah-olah ya engkau melihat Allah. Maka jika engkau tak dapat melihat Allah, pasti Allah melihat engkau. Itu ihsan maknanya, rukun ihsan. Jadi dalam segi perbuatan kita ataupun perjalanan kita, ya kita mesti ada satu pegangan, iaitu ya seolah-olah ya kita melihat Allah, tapi tak mungkin, memang tak dapat pun kita melihat Allah ya. Tapi pasti yang Allah melihat kita, ada dengan yang pastinya Allah melihat kita. Jadi bila ada pegangan macam ni, dalam sendirian ke, dalam ramai-ramai ke, dalam berdoa ke, dalam beribadat ke, kita tahu ya, yang Allah tu melihat kita walaupun orang lain tak melihat. Ya, walaupun orang lain tak nampak. Jadi yang nampak itu ialah Allah. Kalau kita boleh berpegang kuat ya dengan ya kalimah ihsan ini, itulah di antara ciri ketakwaan yang ada dalam diri seseorang. Kalau tak ada tu, itu yang kadang rasa ya bila berdoa rasanya Allah tu jauh. Ya kita rasa Allah tak dengar kita punya doa. Ya Allah tak terima doa kita, Allah tak dengar doa kita, Allah jauh daripada kita. Jadi perasaan-perasaan macam tu timbul. Ya. Padahal Allah tu Maha mendengar, Maha mengetahui, baik yang zahir ataupun yang batin. Yang batin dalam hati kita pun diketahui oleh Allah Ta'ala. Ya, jadi dalam kita beribadat ataupun kita berdoa, kita yakin yang Allah tu memang mendengar doa kita. Hanya itu sajalah, terkadang dicepatkan permintaan kita, terkadang dilambatkan. Ya. Suka kita ni memanglah nak dipercepatkan. Ya. Tapi suka Allah ya dilambatkan. Mana nak pilih? Suka kita minta dicepatkan. Tapi suka Allah ya dilambatkan. Ya. Jadi mana kita nak pilih? Sebab itu dalam hal doa ini, ya Allah berkata kepada malaikat, ya, wahai malaikat, ya, berikanlah kepada hamba-Ku apa yang dia mohon. Kerana dia mengharapkan benda-Ku, bukan mengharapkan aku. Nampak? Ya. Jadi Allah berkata kepada malaikat tadi, yang hamba itu dia bukan mengharapkan Allah, tapi nak mengharapkan benda Allah.
Benda Allah. Dia nak mengharapkan benda Allah. Wahai malaikat, ya, berilah kepada hamba-Ku, kerana dia bukan mengharapkan aku, tapi dia mengharapkan benda-Ku. Kita nakkan barang-barang, benda yang kita nak. Nakkan kekayaan, nakkan itu, nakkan ini, itu yang kita nak. Padahal, ya, yang kita nak minta supaya dicepatkan tu Allah tidak suka. Ya, tapi dalam hadis itu diterangkan bahawa Allah suka hamba-Ku yang mengulang-ulangkan doanya. Rupanya kita doa berulang-ulang macam seolah tak diperkenankan, itu rupanya kesukaan Allah. Allah suka. Ya. Bila masa diperkenankan? Kalau nak tahu bila masa diperkenankan. Ketika kita ni dah doa-doa, dah sampai satu ketika kita lupa doa tu, ya. Kita tak berdoa dengan doa yang kita selalu berdoa. Kita lupa. Ya. Tiba-tiba di saat yang kita lupa itu, ya, itulah diperkenankan oleh Allah Ta'ala. Selalu kita berdoa dengan doa tumun, ya, sampai kita rasa tak jemu lah, tak jemu. Satu ketika langsung tak kita terlupa. Masa itulah rupanya ia diperkenankan, doa kita dah diperkenankan Allah Ta'ala. Apa yang kita nak dah ada, ya, di sisi kita, di hadapan kita. Ya. Tapi kena ingat juga ada satu doa ni memang tidak diperkenankan di dunia. Itu kena ingat tu. Tapi Allah berikan di akhirat. Doa ni tidak, maknanya doa yang, ya, Allah tidak berikan di dunia kerana, ya, ada hikmah dia. Kalau Allah berikan di dunia, mungkin kita akan jadi orang yang kufur terhadapnya. Jadi Allah sayang kepada kita, ya, Allah tak perkenankan, ya, doa itu, ya, kerana hikmahnya, ya, untuk iman kita. Mungkin dengan kalau diperkenankan, ya, mungkin kita akan jadi orang yang kufur, orang yang murtad dan sebagainya. Tidak tahu. Ya. Itu yang kita kena ketahui bahawa, ya, kalau kita ada memiliki perasaan ihsan itu, kita merasalah macam tu. Ya, kita macam dah give up. Ya, dah give up. Nak berdoa-doa pun tak diperkenankan. Ya, nak beribadat pun dah malas. Ya. Di situ dikatakan iman dah mula lemah lah, lemah iman tu. Ya. Sebab iman kita kan diibaratkan sebagai pokok bunga dalam pasu. Ya. Seperti pokok bunga dalam pasu. Kalau kita sirami dia, kita siram dia pun subur. Cuba kita biarkan pokok bunga dalam pasu tu, ya, sehari dua apa jadi? Dia pun layu. Ya, tak disiram seminggu mungkin boleh mati. Ya. Itulah tanda, ya, keimanan. Bila iman itu tidak disirami dengan ilmu, ya, iman itu akan makin lama makin layu. Ya, mungkin layu tu kalau tersiram tu suruh baliklah. Semangat balik. Ya. Sampai satu ketikanya kita disiram terus, habis mati dan tercabut. Jadi macam mana nak sampai kepada peringkat yang dikatakan husnul khotimah, sebaik-baik kesudahan? Nampaknya tak dapat. Yang kita nak minta husnul khotimah tu tak dapat, sebaik-baik kesudahan. Akhirnya dengan su'ul khotimah, seburuk-buruk kesudahan. Khotimah ni khatam. Perkataan khatam. Khatam ni kan tutup, penghabisan. Ya. Selalu kita minta, ya, sebaik-baik kesudahan. Ya. Jadi kalau nak sebaik-baik kesudahan, itulah maknanya. Ya, ada perasaan ihsan dalam diri kita. Ya. Dan dikatakan juga bahawa anak Adam ini, ya, anak Adam ni pasti berbuat kesalahan atau dosa. Bukan anak Adam, Nabi Adam sendiri pun diuji, ya, sehingga dia melakukan satu kesalahan terang-terangan. Ya, dia diuji, ya, oleh Allah Ta'ala dengan
dia didatangkan iblis. Ya, iblis dapat melemahkan iman ya Nabi Adam, sehingga Nabi Adam mau mendengar nasihat iblis tadi. Tapi itu juga kita pandang ya kesalahan yang sudah dimaafkan oleh Allah Ta'ala, sudah diampunkan oleh Allah Ta'ala. Ya. Jadi dalam ya, cerita Nabi Adam itu ya, ada hikmahnya. Ya, hikmah tadi sebenarnya ya, dia berbuat salah, lalu Allah turunkan ke dunia lebih awal daripada yang dijangkakan. Patutnya lama lagi lah nak diturunkan ke dunia. Tapi kerana dibuat kesalahan tadi, mempercepatkan hukuman, dia turun ke dunia. Ya. Janganlah kita sebagai anak Adam beranggapan kalau Nabi Adam dulu tak makan buah pohon itu, kita semua kan seronok duduk dalam syurga. Ya, tak adalah susah payah macam ni. Kita semua duduk dalam syurga. Ini orang salah sejarah, tak faham sejarah. Ya. Sejarah Nabi Adam diciptakan untuk jadi khalifah di bumi. Jadi jangan salah anggap. Ya. Oh, kalau Nabi Adam dulu tak buat kesalahan, kita semua belajar harfiah kat surga. Ya. Belajar harfiah kat surga tu. Semua. Mungkin ada belajar juga, ya, tapi belajar di surga. Ya, sebab itu bukan kematian. Kalau lepas kematian tu baru tak ada belajar. Ya. Jadi kita semua belajar di surga. Jadi sebenarnya ini pahaman yang orang yang tak faham sejarah. Sejarah Nabi Adam diciptakan ialah untuk dijadikan khalifah di muka bumi. Ya. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya aku, kata Allah, akan menjadikan engkau sebagai khalifah di muka bumi ini. Jadi oleh kerana dia buat kesalahan, jadi penyebablah dibuat kesalahan, maka ya, diturunkan lebih awal daripada yang dijangkakan. Ya. Kalau dia tak makan pun tak turun ke dia? Turun juga. Ya. Tapi lama sikitlah. Lama pun tetap turun. Akan menempuh juga kesusahan yang ada di bumi. Sama juga. Ya, turun awal ke turun cepat pun ada. Ya, maknanya hukuman tetap sama. Ya. Macam kita lah, macam sekarang ni kan. Contohnya COVID yang melanda dekat dunia ni. Kadang ada di sebalik itu ada hikmah dia, macam-macam hikmah yang kita tak tahu. Ya. Mana jangka kita nak belajar online semua ni? Tak reti pun. Ya. Nak tak reti, ya. Lala kena belajar juga, kena tanya juga, ya. Itulah ada hikmah dia. Ya. Kalau ikutkan perkahwinan tu sunnah dia, dah nikah berjamu lebih kurang dah selesai kan, ikut sunnahnya lah, tak adalah besar-besar macam tu kan. Dengan adanya wabak yang melanda ni, semua ikut sunnah dah. Ya? Belanja pun sikit je perkahwinan kan, tak banyak belanja pun. Lagi nampak cantik, ya. Lagi macam-macam benda yang tidak laku, ya, selama ni perusahaan ni kira susahlah nak dapat jualan. Jadi pada masa COVID ni tengok penutup muka. Dulu yang pakai siapa? Pelitup muka tu. Hospital lah yang paling banyak. Ya, berapa banyak support hospital. Tapi sekarang ni semua wajib pakai, tengok. Ya. Marah lagi dengan orang pakai furdah dulu. Marah lagi sekarang semua lelaki perempuan pakai furdah. Nak tak nak pakai furdah. Nampak tak? Ya. Marah sangat dengan orang pakai furdah. Tengok. Ya. Terutama orang
musyrikin lah. Marah sangat dengan orang pakai furdah, ya. Macam contoh orang-orang kita yang berada di luar negara, di Amerika dan tempat-tempat lain. Ya, mereka kadang terpaksa berjihad juga yang pakai furdah ni. Kadang diasak, saja disiku, ya, sengaja ya. Dia tak suka. Ya, tapi sekarang ni semua kena pakai. Itu hikmah-hikmah kadang kita tak tahu. Ya, ada hikmah dia. Ya. Baik ya, nampak? Tak. Selamat dah. Tak payah bersalam. Ya. Yalah. Macam gelap-gelap malam dah tak boleh beroperasi, tak ke banyak yang banyak dah dapat dicegah. Secara langsung. Ya. Nak keluar lepas 12 malam dah tak berani dah. Ya, takut kena tangkap lah. Ya. Dah. 10,000. Jadi tengok. Banyak hikmah dia. Ya. Baik, nampaknya sekadar ini untuk pelajaran hadis. Akan datang kita boleh sambung kepada hadis yang ke-62 insya-Allah ya. Sadaqah Rasulullah.